Banjir melanda Klang, Selangor ketika ini disifatkan sebagai paling teruk kawasan itu pernah alami dalam tempoh 50 tahun. Malaysia pada Sabtu melaporkan 4,083 kes baru COVID-19, manakala 3 kluster baru dikesan. Di pilihan raya negeri Sarawak yang ke-12 hari ini, keputusan pengiraan awal menunjukkan gabungan parti Sarawak GPS berjaya meraih majoriti lebih 2/3 daripada 82 kerusi yang dipertandingkan. Laporan penuh di saluran 501 dan esro.awani.com.